so how are you today? So meet me again in this channel. So I'm Alexis Wan Isa. So apa khabar anda semua? Hopefully anda dalam keadaan sihat sejahtera. Sebab saya rasa bagi anda mungkin video ini ditayangkan sempena bulan Ramadan. Jadi kepada anda orang-orang Muslim yang sedang menyambut bulan Ramadan, yang sedang berpuasa, mungkin terfikir hari ini kita nak makan apa. So apa kata kalau kita hari ni kita tukar sendiri, kita tak payah makan nasi, kita makan daging je macam steak kan. Especially bagi mereka yang suka makan steak, jadi boleh juga menjadikan menu ni sebagai antara juadah-juadah untuk iftar ya. So hari ni saya nak buat satu menu yang sekarang ni agak viral, yang agak popular, iaitu dinamakan sebagai daging harimau menangis atau crying tiger beef BBQ ya. Sebenarnya mula saya dengar benda ni tak familiar. Saya kata benda alah apa tu. Jadi bila saya tengok, boleh tak bagi saya kat kawan saya, boleh tak bagi punya resepi kan, bagaimana nak menyediakan daging harimau ni, harimau menangis ni. Jadi apabila saya tengok dia punya resepi tu, saya kata lah, ini seakan-akan macam saya pernah postkan 4 tahun yang dulu, iaitu saya postkan kerabu daging ala-ala Thai ataupun nam tok noir. Dia sama dia punya bahan dia, cuma hari ni saya tak ada daun pudina, tetapi dari segi penyediaan dia sama. Cuma bila kita menyediakan kerabu ni, biasanya digaulkan sekali dengan sos tu, menjadikan dia kerabu kan. Tapi hari ni kita buat lain, iaitu kita separatekan dia, kita pisahkan dia, kita panggang dan kita jadikan dia sebagai kuah pencecah untuk kita makan daging harimau menangis kita pada hari ni. So tanpa membuang masa, daripada Johor ke Tanah Jawa, singgah sebentar di Portugal. Semua menu yang sedap-sedap belaka hanya terdapat di channel Portu Jawa. So let's check it out this video. So look at this one is the main ingredient, bahan-bahan yang kita perlukan. Nampak ni, saya ada daging stick daging yang kita beli kat pasar raya yang telah dipotong-potong macam ni. This one is a beef stick untuk kita buat tenderloin punya daging yang untuk kita jadikan stick Okay, ada berapa ketul? 1, 2, 3, 4, 5 ketul. Saya tak gunakan semua sebab saya nak makan seorang. Mungkin saya gunakan 2 je. So kita nak buat apa ni hari ni? As you know, today we want to make a daging harimau menangis, or in English they call crying tiger beef barbecue. Okay, so my version Portu Jawa. So now let we check the ingredient, bahan-bahan dia. Okay, kita kena ada daging lah. Firstly kita mesti kena cari daging yang tidak liat ni adalah daging yang agak lembut. This one adalah daging lembu. Ini adalah glutinous rice kita punya pulut kita, lebih kurang dalam half cup untuk kita jadikan sebagai serbuk After this kita akan sangraikan dia. Perlukan this one is a red pepper, lada merah dalam 2 ketul, dalam sebiji cukup untuk lada merah, tapi sebab ni kecil saya gunakan 2. Rasa hot and spicy saya gunakan this one is a green eye chili hijau secukupnya. And this one is a red pepper flake ataupun flake lada merah tu chili flake okay, secukupnya. This one is around 1 tablespoon dalam 1 sudu makan. Ini adalah gula Jawa ataupun gula Melaka, 2 pieces 2 pieces ini saya belahkan 2. Kalau kurang manis boleh tambahkan lagi gula biasa. Okay, kita punya bawang Holland ini dalam suku 1 biji tu kita belah 4 2 biji tu kita belah 4 macam ni. Okay, kita nak gunakan sikit je untuk kita punya sos. 3 ulas bawang putih, this one is a garlic. Of black pepper, lada hitam secukupnya. 4 tablespoon of oyster sauce ataupun sos tiram, 4 sudu makan sebab kita akan untuk buat perapan dan juga untuk kita punya sos kita. Okay, ini adalah tamarind juice ataupun air asam jawa secukupnya. Sedikit sos ikan ataupun fish sauce around 2 tablespoon dalam 2 sudu makan untuk kita punya sos kita nanti. Dan air suam secukupnya. This one is a warm water. Okay, untuk our salad kita gunakan hari ni saya ada asparagus. Mereka yang tak tahu apa itu asparagus, ni dia bentuk asparagus macam ni Okay, so secukupnya lah. Ini untuk kita punya salad kita And saya juga ada timun, this one is a cucumber. Dan saya juga ada lettuce. Ini adalah kita punya salad daun salad kita. Adalah coriander leaf ataupun daun ketumbar secukupnya. So this one adalah lemon. Kalau kurang masam kita boleh perahkan limau untuk kita punya sos kita. Okay, itu saja. So now let we make our daging harimau menangis kita. Okay, kita kena buatkan dia punya sos untuk perap kita punya daging kita. And now kita masukkan kita punya garlic, bawang putih kita, and sedikit gula Jawa, and little bit of black pepper lada hitam. Buatkan dia halus. Okay, so sekarang ni dah lumat, kita ambil kita punya piece yang telah kita tumbuk tadi tu. So saya hanya buat untuk 2 pieces cukup untuk seorang makan.
Kita letakkan sedikit sos tiram, ya, oyster sauce. Of olive oil, minyak zaitun sikit, untuk kita rubkan dekat kita punya daging kita, So now kita ratakan, okay. Kita gaulkan merata, okay. Sebatikan dia, okay. And now look at this, nampak ni dia dah kita gaulkan merata. So we marinate it, kita perapkan dia half an hour, setengah jam, okay. Okay, so now kita nak sangraikan kita punya pulut kita ataupun glutinous rice. Kita sangraikan. Kalau you tak ada pulut, you boleh gantikan dengan beras. Dia sama macam kita buat resepi yang saya kata tu, apa ni, nam tok noah ataupun kerabu daging ala Thai yang saya tunjukkan beberapa tahun yang dulu, okay. So, sangraikan sampai dia golden brown, until it golden brown, okay. Okay, so look at this, nampak ni, ya, golden brown, dia dah warna keperang-perangan. So, kita tutupkan api, switch off the stove. Okay, bagi dia sejuk dulu sebelum kita kisarkan dia, okay. Okay, so bila dah sejuk, kita kena blendkan dia, okay. Kita blendkan dia, blend kering tu, okay. Masukkan. So, sekarang kita blendkan dia sampai dia halus, until it fine, okay. We blend it, okay. Okay, so tadi yang kita punya glutinous rice kita punya pulut kita dah kita blend, dah kita kisar, dia jadi macam halus macam ni, serbuk macam ni. Sekarang kita nak preparing kita punya sos kita, okay. Hanya menggunakan chopper je, senang. Masukkan kita punya Holland onion, bawang Holland, ya. And kita masukkan red pepper dan juga chili, garam. Dan kita tutupkan. Chopperkan dia. Sekejap je dah siap, okay. Ya, kita kena blendkan dia kasar-kasar macam ni, okay. Tak perlu terlampau halus, okay. Kita preparing kita punya sos kita, okay. Okay, so now kita masukkan bahan-bahan yang telah kita chopper tadi, ya. Kita masukkan. So, kita masukkan sos tiram 1 tablespoon, 1 sudu makan. Kita masukkan serbuk beras pulut kita yang telah kita kisar, 1 tablespoon, 2 tablespoon dulu, okay. And this one is a fish sauce, sos ikan, kita masukkan. And this one is a tamarind juice, air asam jawa. Agak-agak dulu kita masukkan sikit dulu, tak mau terlampau masam. Dan ini gula jawa ataupun gula Melaka yang telah saya tumbuk untuk jadi paste supaya senang dilarut, ya. Dan kita masukkan this one adalah garam dan juga MSG, sedikit MSG. Garam pun sikit je, Masakan Thailand ni memang kena diorang biasa gunakan MSG, So we mixing well, kita adukkan merata. Okay. Kita tuangkan air sikit, little bit of water, air swam. So we mixing well. And this one is a selancu ataupun daun ketumbar secukupnya. Kita masukkan. And we mixing well. Okay, kita adukkan, okay. So, untuk ada rasa masam, kita squeezekan sikit lemon, untuk ada rasa masam sikit lah, kan. Okay. And now this one is a red pepper flake ataupun chili flake. Kita masukkan. Okay. Kita adukkan. Tambahkan lagi sedikit kita punya serbuk glutinous rice ni, serbuk pulut ni, untuk dia agak pekat sikit, Okay. So, sekarang kita punya sos kita dah jadi. Ni you kena rasakan. Kena estimatekan garam, gula, dia kena ada rasa sweet and sour. Ni kena kita buat awal supaya gula jawa tu dia melarut, sebab tadi kan dia berketul-ketul, kan. Okay. Kita nak preparekan kita punya daging kita, okay. Kita masukkan sedikit olive oil, untuk dia tidak melekat, untuk kita nak panggang kita punya daging kita, ya. Kita panggangkan daging kita yang telah kita perapkan setengah jam tu. Terserah kepada anda nak panggangkan dia masak ke well done ataupun medium rare, terserah kepada cita rasa anda, okey. So now kita gratekan, okey. Saya suka panggangkan dia around 2-3 minit, dalam 2-3 minit, supaya dia tidak terlampau masak sangat. Okay, so now kita flip over, kita terbalikkan. Okay. Okay, so dah 2-3 minit nampak ni. Bahagian belakang dia pun dah masak. Okay. So now is done, kita tutupkan api, Okay, bagi dia melesak panas sekejap. Ya, saya kalau buat steak dia tak terlampau masak sangat. Saya tak suka terlampau well done, Nanti dia keras, Okay, so sekarang ni kita dah masak kita punya daging kita. So kita potong-potong lah, untuk kita makan nanti mudah, Okay. Like this. Okay.
Ya, ini dia daging harimau kita yang telah kita masak. Dia tidak terlampau overcook Dia masih ada pink-pink lagi Ya, dia masih ada pink-pink lagi sikit, nampak tu. Ya. So now kita servekan, kita hidangkan. Tada, so ini dia daging harimau menangis, or in English they call crying tiger beef barbecue, my version Portu Jawa. Okay. So ya, saya memang suka panggangkan dia medium rare supaya dia ada warna pink-pink kan, macam orang putih sikit lah. So kita ada lalapan kita timun, ada asparagus, ada salad, ada tomatoes, dan bagi lazat ialah kita punya kuah kita. Kalau kita buat kerabu, dia akan campurkan sekali, tetapi oleh kerana kita makan daging harimau menangis, jadi kita kena separatekan dia. So now I zoom itkan you, okay? Bless, O Lord, this food to my use and us to this service, and keep me ever mindful of the needs of others. In Jesus' name, Amen. For this and all I am about to receive, make me truly grateful, Lord. Through Christ, I pray. Amen. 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 Hi all, so look at this. Ini adalah kita punya daging harimau menangis. Kepada anda yang sedang menyambut bulan Ramadan, yang sedang berpuasa, selamat berbuka puasa saya ucapkan kepada seluruh umat Islam di Malaysia. So tanpa membuang masa, marilah kita rasa kita punya daging kita, nampak ni. Okay, this one is our beef. Kita makan sebelum kita cecah, kita makan dia punya daging dulu. It's soft and tender. Sebab ini adalah medium rare. Kita colikkan dengan dia punya sambal tu. Soft je. Wow. Amazing. Ya, makan daging harimau menangis ni, dia depend kepada kita punya sos kita ni. Dia akan menyebabkan dia lagi kick, lagi sedap. So kita makan full. Kita cecahkan dengan kita punya sos kita ni. So kita masukkan dekat mulut kita, okey? Enak. Dia sos ni kena estimate garam, gula, ajinomoto, kena cukup rasa manis, rasa masam. All mesti kena inside this, okay? Aku makan dengan asparagus. Asparagus ni tak payah kita celur, tak payah kita nak panggang. Memang makan mentah-mentah macam ni pun memang sedap. So kita colikkan dengan sambal. Wow. Dah, kita punya sos kita. Wow. Sebab mari timun. All dia punya sos dia ni memang sedap sangat. Ini kalau kita gaulkan sekali, macam saya kata tadi, dia akan jadi kerabu daging ala-ala Thai ataupun nam tok noa. You kena check I punya previous video bagaimana kita menyiapkan kerabu daging tu, okay? So kita ambil lagi daging ni. Soft and tender. Sebab dia medium rare. Dia masih ada juicy yang telah kita marinate tu. Menyatu kat mulut kita. Memang sedap sangat. Saya suka ni asparagus ni, walaupun dia mahal tapi sedap. Kita makankan dia mentah-mentah macam ni. Jahkan sos macam ni. Gostos. Enak lagi. Hilang. Orang Cina kata apa? Meweda. Ini kalau orang Thailand kata arai, ketai, arai. So, bagi anda yang kat rumah yang tengah berpuasa tu, yang tub air liur tu, dapat daging ni, cari kat kedai dekat pasar raya yang bahagian daging yang tender ni, satu ni cukup ni, saya makan pun tak habis kan. Kita makan macam ni sedap buka puasa, lagi nikmat, lagi lazat, dan rasa macam kita makan dekat hotel 5 star, 10 star ke. Wow.
kepada anda semua, bagaimana dengan resepi saya pada hari ini? Suka? Kalau suka, please like, please subscribe my channel. Sampai berjumpa di lain masa, di lain menu, di lain resepi. Salam sayang daripada saya, Alexis Wani Isa, untuk anda semua. Bye. Ambilkan lagi ni. Mm.